Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalam ala al-mab'uuthi rahmatan lil alamin wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man ala nahjihi wa ihtada bi wa istanna bi sunnati la yumiddin Amma ba'du ba Muslimin dan muslimat pada jemaah Para pencinta ilmu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita pada Allah Azza wa Jalla Pada hari ini 13 Februari 2023 Bersama dengan, dengan 22 Rajab 1444 kita teruskan bicara kita dalam kitab Bahru'l-Mazi Nama kitab kita Bahru'l-Mazi Syarah kepada Mukhtasar Sunan At-Tirmizi Kita masih lagi dalam kitab Salah Babu Maja'a Fi fil Tarji'i Fi'l-Azan Babu Maja'a Fi Tarji'i Fi'l-Azan Tengok nombor bab Nombor 133 Bab nombor 133 Kitab ni dia pakai nombor Bab yang telah datang ia pada menyatakan Telah datang ia pada menyatakan Mengulang dua kalimah syahadah di dalam bang ha, Ini bab dia nya Bab mengulangi dua kalimah sebelum apa ni sebelum kita kuatkan suara kita kena berik perlahan kita ulang dua kalimah syahadah macam mana kita tunjuk nanti itu dia panggil at-tarji' dalam azan ni ada dua hak kita jarang sebut nama dia at-tarji' ani at-tarji' satu lagi dia panggil at-taswib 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 tu untuk solat subuh as-salatu khairum minan naum itu dia panggil janji pahala solat lebih baik daripada tidur itu dia panggil At taswib ia ni dipanggil tarjik maknanya ulang dulu sebelum sebut. Ulang dulu secara perlahan kemudian baru sebut. Tarjik. Ketahuilah wahai saudaraku bermula makna tarjik di dalam bang itu tuan saya guna bang kita bank lah atau begitu guna azan dua-dua tu orang okay, faham belakang dah iaitu mengulang dua kelima syahadah yang dua kali dengan mengangkat suara ya, eh, dua kalimah syahadah bang dua kali dengan mengangkat suara kemudian daripada berkata keduanya dengan rendah suara ha, ha apa dia ni angkat suara rendah suara maka tarjih di dalam bang itu sabit sabit sahih sabit ia disyarakkan dengan dalil yang dikeluarkan oleh Imam al Tirmizi demikian bunyinya ha, nah, tengok hadis nombor 35 an abi mahzurah radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam aq'adahu wa alqa alaihi al adhan harfan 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 Diriwayat daripada Abi Mahzurah nama sahabat ini bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menundukkan mendudukkan ia. Mana Nabi panggil, duduk sini. Dan diajarnya atasnya akan sekelimah sekelimah. Mana Nabi ajar sepatah sepatah, kalimah kalimah azan. Kenapa tak faham lagi? Detail mana secara teliti diajar. Kalimah kalimah. Sepatah sepatah kita katakan. -kata. Itulah kalimah kalimah qala ibrahim misla azanina kata ibrahim ibrahim tu siapa cici kepada abi mahzurah cici abi mahzurah meriwayatkan hadis ini daripada tok ayah dia ha tok ayah dia belajar daripada nabi sallallahu alaihi wasallam diajarnya ha, semacam kita sehari ni mana tu, dak ni atuk aku tu ayuh aku ajar aku azan seperti hak kita azan sekarang. detail lah tu dia panggil. Orang panggil detail, teliti dia punya dia punya maklumat tu. Royak molek-molek. Faqala bisrun faqultu lahu a'id 'alayya fa al azana bit Kata Bishr bin Muaz, siapa dia Bishr bin Muaz ni? Guru kepada Imam Tirmizi. Maka aku kata baginya Ya Ibrahim Ulang olehmu akan Dan ajarkan Akan ajar Nabi SAW atasku Mula balik Bagaimana cara Nabi ajar kepada datukmu azan ya. Fawasafal azana bitarjik Maka mensifat ia akan bang itu dalam ajarannya dengan tarjik Mana dia ulang balik Kata Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah Bermula hadis Abi Mahzurah pada bank itu hadis sahih dan sungguhnya telah diriwayatkan daripadanya daripada bukan satu jalan dan atasnya amal di Mekah dan ialah qaul asy-Syafi'i. Hadis ini tulis alhamdulillah hadis ini sahih. Hadis tarjih ini sahih. Kalau kita nak lawal pada ini sukar. Jadi hadis tarjih ini sahih. Apa dia tarjih? Tarjih itu tahu tak? ya, tu ke bang ya, dengar tengok ni tarjih tu maknanya kita ulang balik ha, kita kata Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kemudian kita perlahankan asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammadar rasulullah barulah kita Asyhadu alla ilaha illa Allah. barulah kita kuatkan suara. Mana dua kalimah syahadah tu diulang secara perlahan, itu dipanggil tarjih. Kemudian barulah angkat semula atau, tangan ni takbir apa, apa ni balik, kuatkan suara. Ha, itu makna tarji'id. Dengar tak? Cara tarji'id tu boleh buat dah. Baik. Tengok masalah 133, 134 bang yang lafaknya diajar oleh Nabi SAW dengan sendiri baginda ajar kepada siapa? kepada Abu Mahzurah wahai saudaraku tetakala adalah riwayat termizi yang dalam masalah 133 itu uh, guntung amat <tuh -tuh. mukh> makna pendek dan sedikit termizi kata tarjik ah. dia tak cerita kepada kita secara detail Maka didatangkan hadis yang dikeluarkan oleh Imam Syafi'i di dalam Al-Um yang cukup sempurna. Ya, jadi tuan syekh kita, syekh siapa? Syeikh Al-Marbawi, dia kata aku ambil hadis yang diriwayat oleh Imam Syafi'i secara detail dalam kitab dia nama Al-Um. Kitab Imam Syafi'i nama dia Al-Um. Apa nama Um? Mana ibu? Mak pada masalah yang dikupu oleh Al-Imam Syafi'i Nasirus Sunnah. Katanya ha, Dengar Syafi'i kata apa Dan diruayakan Dan didatangkan ada Katanya diruayakan daripada Abdullah Ibnu Muhairiz Tengok Abdullah bin Muhairiz Rahimahullah ta'ala Katanya Maka berkatalah aku bagi Abi Mahzurah Jadi Abdullah Muhairiz ni tabi'in Dia tanya Abu Mahzurah Wahai Pak Wan hanya panggil Pak Wan Mana Pak Sedara dia lah tu Pak Wan Wahai Pak Wan Pakcik lah kalau kita kat Pakcik Uncle Bahawasanya aku akan keluar Pergi ke negeri Syam Dan bahawasanya aku takut ditanya oleh orang Akan bang Yang diajar oleh Nabi SAW Akan dikau Apakala sampai aku ke sana Jadi bila aku pergi sana Orang tahu dia ni ni Uh, keluarganya Abi Mahzurah rawi al-azan mesti orang yang tanya macam mana atuk mengajar Maka khabarkanlah kepada aku akan hadisnya dan lafaznya jawab Abi Mahzurah taib Abu Mahzurah apa kata Abu Mahzurah radhiyallahu rah anhu keluarlah aku beberapa orang maka jadilah kami berjalan pada setengah jalan Hunain Hunain ini dari Mekah nak pergi ke Taif ha, tengah jalan Hunain bila kau berlaku peristiwa Hunain tanda pelajar ini penting ni sebab kita nak pilih pendapat nanti Hunain ni berlaku selepas pembukaan kota Mekah mana bulan Syawal tahun 8 Hijrah Syawal tahun 8 Hijrah Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengembalikan tenteranya daripada Hunain maka berjumpalah kami dengannya pada setengah jalan mana jup berkumpul dengan tentera hak sekali dengan Nabi. Boleh jadi mereka ni tentera yang dihantar ke sayap-sayap lain. Dalam itu banglah tukang bangnya dengan sembahyang di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. jadi muazin azan. Maka aku dengarlah suara tukang bang itu padahalnya kami sedang bersenduh semuanya. Mana kita duduk rehat ni bila orang azan aku dengar. Maka di maka aku kerbulah aku mengajuk bang dan mengejek-ngejeknya oh macam mana pula ni dia kata maka keriaulah aku mengajuk bang dan mengejek-ngejeknya mana aku ikut orang tu cakap apa yang dia kata aku ikut kebetulan Abu Mahzurah ni suara dia lantang jadi Nabi dengar sallallahu alaihi wasallam ha sudah rupanya didengar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan suaraku Nabi dengar suara aku. Maka diutusnya orang kepada kami, Hingga dibawa orang akan kami didirikan di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai orang salah. Ah, bila Abu Hazza ikut azan tu, Nabi dengar Nabi kata pergi panggil hang duk ikut tu, mari sini. Buat mari depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila pergi, maka sebenarnya Nabi bertanya sallallahu alaihi wasallam Siapa daripada kamu telah aku dengar suaranya sungguh tinggi ya. Oh, jadi suara siapa aku dengar nyaring tadi? Maknanya lantang. Kerana suara Abi Mahzura itu sedap. dan nyaring ke mana-mana. Jadi olehkan dia suara kuat dia ikut Nabi dengar. Suara siapa sedap tadi? Nabi panggil. Maka tunjuklah oleh orang semuanya kepada aku. Ya Rasulullah, ni Abu Mazura ni suara dia sekuat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun melepas akan semua mereka itu ditahannya aku. Ah ha, Nabi kata hak lain balik di Dirhad Abu Mahzurah tunggu sini. Ha, ini cerita dia. Cerita orang kah tadi tu. Maka sebenarnya bangkit. Abu Mahzurah bangun. Muazzan Oh Nabi suruh dia azan. Maka bangunlah aku. Bila bangun depan orang ramai Abu Mazhar rasa macam tak selesa. Tiadalah rasanya pada masa itu sesuatu yang aku benci lebih daripada aku bencikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bencikan barang yang disuruhnya. Oh jadi perasaan dia tak baik. Sebab apa nabi ni suruh apa ni azan tengah ramai macam ni jadi macam bersalah dia jadi tak suka. Ah ha, sudahlah. Maka berdiri aku di hadapannya lalu diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bang dengan sendirinya. Nabi kita ajar satu-satu. Maka sebenarnya sallallahu alaihi wasallam kata olehmu Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Ah tuan-tuan kena kena hitung bilangan lafaz azan. Berapa sa ni empat kali. Asyhadu alla ilaha illallah Asyhadu alla ilaha illallah Ashadu anna Muhammadar Rasulullah Ashadu anna Muhammadar Rasulullah Kemudian sebenarnya Ulang olehmu Dan lanjutkan suaramu Maknanya Nabi mula-mula dia ajar Allahu Akbar, Allahu Akbar Allahu Akbar, Allah. kemudian Nabi kita ajar dia Tarjik, mu kata perlahan dulu Dua kali masyadah tu dua kali kan? Kemudian Nabi kata ulang olehmu Ulang dengan suara kuat Ha, ini dia panggil tarjik, maknanya ulang yang sama ulang yang sama tapi dengan suara yang yang kuat dan lanjutkan suaramu maknanya tariklah maknanya macam azan biasa kemudian sebenarnya sallallahu alaihi wasallam asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu alla ya muhammad asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammad rasulullah asyhadu anna muhammad rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala falah hayya ala falah Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah Ha, berapa kali mah? Berapa cikgu? Ya cikgu ni bela tengok. Atau kira, -kira tengok. Eh? Pak kali takbir. Berapa syahadah? Empat kali syahadah. Lapar. Kemudian apa tadi? Hayya 'alas solah, bismillah, hayya 'alas solah. Cuba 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 tulis kira satu-satu. Berapa jadi? di lapak azan ni, dia ada 19 ada 17, ada 15 ha, kita akan bincang ni, lapak azan ada paling kurang 15 tengah 17 paling banyak 19 ha, itu lapak azan kemudian dipanggilkan akan aku pada waktu selesai bang jadi selesai aku azan, ikut hak Nabi Hajar tadi, maka diberinya akan daku satu pundi-pundi mana satu uncang di dalamnya berisi suatu daripada perak. Ah, mak boleh hadiah ke dia pula. Kamu dia menghantar Nabi sallallahu alaihi wasallam akan tangannya di ubun-ubun aku. Nabi kita tak tangan atas kepala. Kamu aku kemudian dilalukannya tangan atas mukaku, kemudian di hadapanku, kemudian atas jantungku, tak dada, kemudian tak sampai tangan sallallahu alaihi wasallam ke pusatku. Maka Nabi sallallahu bersabda, "Barakallahu fiik." wa baraka alaik. Ah, ha, ingat ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam doakan kepada Abu Mahzurah, Manumun mu akan jadi muazin yang baik. Nabi tak tangan atas kepala ni, gosok sampai ke pusat. Tak dah lebih pada pusat lah, lebih pada pusat aja di aurat pula kan. Maka Nabi doakan. Nabi kata apa? Allahumma ha, barakallahu fik barakallahu fik wa baraka alaik. Ini ramai ni gamaknya orang, -orang mari suruh su gosok kepala anak dia dalam lah, macam-macam. Nah, kita kena ambil doa ni. Barakallahu fiik wa baraka 'alayk. Nah, kita gosok. Tapi jangan jadi trend lah. Tua, orang tua banyak suruh gosok juga. Hah. ini Nabi kita buka dia gosok semua orang, dia gosok kepala Abu Mahzurah sebab Abu Mahzurah ni akan jadi muazzin yang baik. Di mana? Di Mekah. Nah, jadi uh, muazzin di Mekah di bawah Abu Mahzurah. Kemudian muazzin di Madinah orang lain. Lepas pada Nabi tak ada ni, muazzin di Kufah pula. Ada tiga azan. Tiga versi azan yang kita belajar insya-Allah. Oh bahagia Abu Mahzurah dalam Nabi gosok dia, Nabi doakan dia, barakallahu fiik wa baraka alaik. Maka kataku ya Rasulullah, suruhlah hamba jadi tukang bank di Mekah. Kalau macam ni, Rasulullah setuju dengan saya. Rasulullah dah doa kepada saya, lantiklah saya jadi muazzin di mana? Di Mekah. Sebab Nabi nak balik Madinah. Maka sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sungguhnya aku telah suruh akan dikau dengannya. Tak apa aku lantikmu muazzin Mekah. Kata Abu Mahzurah radhiyallahu anhu, maka hilang segala perkara yang adalah aku benci bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kembali yang demikian itu sekalian perkara sekalian kasih bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana tadi aku rasa nak marah sebab kedahlah kena panggil kawan-kawan dia pergi tinggal dia seorang macam dia bersalah. Jadi macam orang panggil tak berhatilah. Tapi bila Nabi dah hajar dia, Nabi doakan dia, Nabi gosok dia, hilang semua perkara uh, sifat buruk dalam hati dia tadi semuanya kembali semula hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Maka kembali aku ke Mekah mana selepas daripada sesar dah dari Nabi kita di di Mekah itu masa itu Atab At bin Usaid dijadikan Nabi selalu pemerintah amil di Mekah jadi Atab At ni siapa dia dia jadi macam ketua yang dilantik oleh Nabi di Mekah maka jadi tukang bang sembah yang aku daripada disuruh Rasulullah SAW itu jadi saya balik Mekah Atab At jadi macam gubernur Aku jadi muazzin Kata Imam Syafi'i Rahimahullah Ta'ala Dan murab, bermula bang dan qamat Sebagaimana yang telah Aku hikayatkan daripada keluarga Abi Mahzura itu Maka barang siapa dengan Barang siapa mengurangkan daripadanya sesuatu Atau mendahulu Kemudiankan Putar balik Putar balik maknanya syahadah dulu Baru takbirkan contohnya hayya alas salah dulu baru baru mari syahadah contohnya ataupun tukar dia punya format nasaya mengulang ia akan banknya sehingga didatangkan barang yang dikurangkannya dan tiap-tiap suatu daripadanya pada tempatnya mana format azan ini tak boleh tukar nah, sebab itulah ulama ramai yang mengatakan azan ini tauqif tak boleh kita reka-reka maka dalam perbincangan kita yang lepas menguatkan lagi pandangan yang mengatakan kita tak perlu tambah apa-apa lagi dalam azan sebab sekarang ni sudah ada kedengaran ada orang yang cuba nak tambah sayyidina asyhadu anna Sayyidina muhammad rasulullah kita kata jangan tambah tak ada dalam mana-mana riwayat yang sahih para sahabat duk tambah-tambah kecuali ahli fiqh yang mutaakhir mengatakan elok sebab beradab apakah kita nak kata bila tak beradab Abu Mahzurah tak beradab, Imam Syafi'i tak beradab dengan Nabi, sallallahu sebab tidak tambah Sayyidina, kita kata jangan kita pandai-pandai mari kemudian konon kita beradab orang lain sahabat-sahabat lain tak beradab, kita sebenarnya kurang adab. Nah, ha, ini bahaya. Baik, selesailah cerita panjang uh, Imam Syafi'i rahimahullahu taala hadis Abi Mahzurah. Kita berpindah kepada berapa lafaz azan tadi? Hok kira ni berapa? Ha, kena kira mula-mula. Ya. Ha. Baik, kira betul-betul. Nak -betul. lepas ni kita nak nak nak, nak, hitung lafaz azan. 19, 17, 15. Ha. Masalah. 135. Bang dan iqamat dan bilangan kalimahnya. Ha. berapa kalimah perkataan azan. Wahai saudaraku, telah dikeluarkan oleh Imam Tirmizi akan hadis ia meriwayatkan bilangan kalimah bang katanya tengok hadis yang ke-36 an abi mahzurah anna nabiy sallallahu alaihi wasallama allamahu alazan 19 kalimah wal iqamata 17 kalimatan maksudnya abu hurairah kata nabi sallallahu telah mengajar akan dia 19 kalimah 19 kalimah sekali dengan tarjiknya dan iqamat 17 kalimah ha, bagi kita tahu kata Abu Isa At-Tirmizi bermula hadis ini Hasan lagi sahih ha, Hasan lagi sahih ha, dan hadis ini sahih seperti yang disebut oleh para ulama yang lain dan Abu Mahzurah ha. apa dia nama nama dia penuh nama sebenar Abu Mahzurah tak? Abu Mahzurah gelaran dia panggil kunyah dan Abu Mahzurah itu namanya Samurah boleh nama dia apa Samurah bin Mu'ir buat itu Samurah bin Mu'ir dan telah berjalan setengah daripada Ahlul Imi kepada ini bang yang sesungguhnya telah diruayatkan daripada Abi Mahzurah bahawasanya ia menunggalkan iqamat. Apa nak tunggal? Azan dua kali, dua kali, dua kali. Iqamat sekali, sekali, sekali kecuali qarqamati salah. Itu je. Itu makna menunggalkan azan. Tengok dalam bak dia nanti. Azan kita kata sekali. Iqamat. Ya, maaf. Azan dua, dua, dua. dua. Iqamat sekali. Kecuali qarqamati salah. Itu jadi dua kali. Macam mana kita nak tahu hadis ni? uh, 19 ingat dah tadi lapak kita baca tadi cukup dah 19 cukup tengok sini Allahu Akbar ha? betul ha. Allahu Akbar dua Allahu Akbar Allahu Akbar empat Ashadu As an la ilaha illallah ni hak tarjik dulu ni hak tarjik pun kira juga Ashadu As an la ilaha illallah Ashadu As an la ilaha illallah Ashadu As anna Muhammad Rasulullah Ashadu Asyadu anna Muhammad Rasulullah ha, Berapa dah? Tujuh Kemudian barulah kita ulang balik Asyadu alla ilaha illallah Asyadu alla ilaha illallah Asyadu anna Muhammad Rasulullah Asyadu anna Muhammad Rasulullah Hayya ala salah Hayya ala salah Hayya ala falah Hayya ala falah ha. Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Betul? Eh? Ha, jadi 19 kalimah Tulis itu Azan inilah yang kita pakai sekarang ni Dia panggil azan riwayat Abu Mahzurah Yang menjadi muazzin di Mekah Muazzin di Mekah Yang kedua Yang kedua dia panggil azan Ahlul Madinah Zaman itu Tiga riwayat ini semuanya Di azan depan Nabi SAW Dan Nabi kita akur Nabi kita terima Azan Madinah 17 kalimah kurang mana dua tanda di mana kurang dua kurangnya takbir yang takbir mula-mula tu dua kali ya Allahu akbar Allahu akbar ha, dua kan dia tak ulang dah kali kedua asyhadu alla ilaha illallah ha, sekali dengan tarjih jadi 17 satu lagi dia panggil azan ahlul kufah ha, azan ahlul kufah azan ini uh, dia ambil 15 ya 15 kalimah tanpa tarjid. Mana Allahu Akbar, Allahu Akbar tu kamu terus asyhadu alla ilaha illallah tak payah tarjid. Gugur empat jadi 15. Ana tak detail lah panjang jadi kita nak habis keempat kita ni. Ha, tapi bilangan azannya 19 Ahlul Ahlul Mekah di bawah uh, siapa dia ni? Abu Mahzurah, kemudian Madinah, kemudian Kufah. Hmm. Jadi sebahagian negara masih guna lagi macam di Kuwait dia guna azan Abi Mahzurah azan Kufah 15 kalimah Di Arab, di Mekah, Arab Saudi semuanya guna azan siapa? Abi Mahzurah belakang. Baik. Kita sini azan Abi Mahzurah ataupun azan Ahlul Kufah. Sebab jarang kita dengar muazzin tarjid, jarang. Tak tahulah takut dia pelahan sangat. Nak takut dia kohob doh. Oh waktu tarjik tu tak patut dengar lah tapi sebahagian tu memang tak bunyi pun hak bunyi ada apa dia dia baca dulu sebelum dia azan ha, tu bunyi ha, sepatutnya tak lah tak payah baca dah kita sekarang ni tugas kita azan apa pergi duduk selawak lagi duduk tu lagi panjang cerita dah masuk waktu tu azan ha, ini kita panggil baik masalah 136 tarjik dan ikhtilaf ulama' padanya tarjih dan ikhtilaf ulama padanya kata Imam Nawawi rahimahullahu taala Nawawi kata apa dan pada hadis dalam masalah 133 itulah hujah yang terang menunjukkan bagi mazhab Malik dan Syafi'i dan Ahmad dan jumhur ulama bahawasanya tarjih di dalam azbang itu sabit dan disyariatkan tarjih itu sabit dan kata Abu Hanifah ah dengar ni dan segala ulama di kufah tiada disyarakkan tarji' kerana beramal dengan hadis Abdullah bin Zaid kita dah bincang dalam siri yang lepas Abdullah bin Zaid di antara orang yang yang apa yang dapat azan dia dengar dalam dalam mimpi dia tu jadi maka tak ada tarji' oleh kerana tidak ada Abu Hanifah orang kufah kufah tu orang orang Hanafilah sekarang ni makna Hanafi dia tak tarji' kerana beramal dengan hadis Abdullah bin Zaid maka bahawasanya tiada padanya tarjid jadi tinggal 15 kalimah daripada 19 jadi tinggal 15 dan hujah jumhur dengan hadis Abi Mahzurah yang sahih dan ziyadahnya tambahan tarjid didahulukan dia serta keadaan hadis Abi Mahzurah berlaku kemudian daripada hadis Abdullah bin Zaid Abdullah bin Zaid awal awal hijrah Hadis uh, Abi Mahzurah berlaku bila pada tahun Hunain tahun yang ke-8 selepas pembukaan Kota Mekah. Maka hadis Abi Mahzurah lebih kemudian dan hadis uh, Abdullah bin Zaid itu pada tahun pertama. Manunya 7 tahun kemudian baru baru ada terjen Dan di saat di sekalikan ini semuanya amal Ahlu Mekah dan Madinah dan sekalian bandar besar Wabillahi taufik. Jadi Alhamdulillah lah uh, Sekarang ni Dua je lah azan yang masyurnya Sama ada ada tarjik atau tak ada tarjik Baik Masalah 137 Tarjik itu rukun bangkah Bang Dia ya kena berhenti jangan duduk bangkah gitu Rukun bangkah Ataupun sunat Manakala sunat taklah terjejas Kalau tak kalau tak tarjik Tapi kalau kalau rukun ha, Tak sahlah kita punya azan Kata Imam Nawawi rahimahullahu taala telah bersalah-salahan ashab kita yakni ulama mazhab Syafi'i berbeza pandangan pada tarjih. Adakah ia rukun bang menjadikan tiada sah bang melainkan dengan dia ataupun ia sunat jua? Sunat saja. Maknanya sunat ni boleh pahala. Bukannya rukun hingga jikalau meninggal seseorang akan dia sah bangnya serta luput kesempurnaan fadilat. Al-jawab Jawapan dia Iaitu atas dua wajah Dan bermula yang asah Pendapat yang sahih Di sisi ulama mazhab syafi'i Bahawasanya tarjik itu sunat nah, Jadi kalau kita kalau kita tak dengar Mu'azin tarjik Tak usah duduk pergi dia lah. Jadi sah azan Cuma kurang pahala Pahala dia lah. Dan sungguhnya telah berjalan Telah berjalan teman-teman Telah -teman, mengambil pandangan satu kumpulan jamaah daripada muhadithin dan lain daripada mereka itu kepada pilih antara memperbuat terjek dan meninggalkannya ada ada setengah ulama kata tak apa lah oleh kerana hadis Abdullah bin Zaid tak ada kita boleh pilih nak Ibn Zaid ke nak Kufah ke nak Hazam Mekah tapi yang betulnya kata Nawawi isbat at-tarjih yang paling sahih iaitu kita mesti isbatkan tarjih sebab hadis tarjih sahih dan mutaakhir hadis tarjih sahih dan mutaakhir alhamdulillah tamatlah kita masalah tarjih sekarang kita berpindah pula kepada bab 138 Babu maja'a fi ifradis salah Bab yang telah datang ia pada menunggalkan qamat. Nah, mana qamat kita lafaz dia satu-satu satu. Bukan dua kali. Ketahuilah kiranya wahai saudaraku Bermula menunggalkan Kita kata satukan kalimah Sekali makna sekali ya sebut Komand itu iaitu berkata dalam qomatnya begini Allahu Akbar, Allahu Akbar Ashadu an la ilaha illallah Ashadu anna Muhammad rasulullah Hayya ala salah Hayya ala al-falah Qad qamati salah Qad qamati salah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Nah itu, maknanya dia kata Allah Akbar dua kali tu dia dua kali dia satu dia kembar satu-satu. hadis tadi berapa kali? Hadis uh, Abi Mahzura dua kali ulang. Nah, itu. itu jadi satu dia. Baik hadis 27 An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala umira Bilalun an al azan wa al iqamah di daripada Anas bin Malik katanya telah diperintahkan disuruhkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bilal bahawa menggenap ia akan bang bang dua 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 dan menggasalkan ha, gasal tu maknanya jadi satu ia akan iqamat kata Abu Isa at-Tirmizi bermula hadis Anas itu hadis hasan lagi sahih Tuan-tuan tambah ya ke atas. Hadis ini riwayat Muslim. Hadis ini sahih diriwayat oleh Imam Muslim. Dan ialah kau sebahagian daripada ahlul ilmi dari kalangan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tabi'in dan dengan dialah memilih oleh Imam Syafi'i, Imam Malik, Syafi'i, Ahmad dan Ishaq bin Rahawayh. Masalah 139 Masalah iqamat dan menunggalkannya ha, menunggalkannya kata Imam Nawawi rahimahullahu taala makna menunggalkan qama dan menggasalkannya ialah didatangkan satu-satu kalimah dengan menunggal seperti dalam awal bab pada masalah 138 itu maka janganlah didatangkan dua-dua eh, seperti yang bang melaikan tentang lafaz qad qamatis salah qad qamatis solah maka bahawasanya tiada ditunggalkan dia dan dibuat diulang dua kali sebab maksud objektif uh, qamat nak suruh orang bangun solat jadi kita qad qamatis solah solat dah ni mari belakang hak duduk luar masuk yang duduk belakang ke depan yang tak ada masuk sah lagi masuk nah itu telah bersalahan ulama radhiyallahu rahimahumullah pada lapak qamat Maka yang masyur daripada mazhab kita ialah yang zahir atas nas-nas Riwayat-riwayat yang dibawa oleh Imam Syafi'i rahimahullah Dan dialah berkata dengan dialah berkata Imam Ahmad Dan jumhur ulama bahawa iqamah itu ada sebelas kalimah Sebelah kalimah Dan kata Imam Malik rahimahullah pada yang masyur daripadanya ialah sepuluh kalimah Maka tiada dibuat daripada lapak iqamah dua kali majoriti ulama kata qomat tu dua-dua sekali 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 kecuali qad qamatis salah maka jadi sebelah kalimah kira baliklah tanda semula sebelah kalimah dan Imam Malik dak 10 kalimah dia sebab dia tak ulang qad salah sekali je oleh kerana azan tu qomat sekali sekali semua pukul rata kata orang dan itulah al-qaul qadim pendapat lama Imam Syafi'i dia ikut guru dia Imam Malik tapi bila Imam Syafi'i ke Mesir dia ambil semula hadis Abi Mahzurah uh, maaf hadis Hanas dan bagi kita satu kaul yang syaz oh yang syaz ni makna pendapat yang ganjil bahawa berkata ia pada awal Allah Akbar itu sekali oh, sekali juga dan pada akhir Allah Akbar pun sekali juga dan berkata pada qada qamatus sekali Maka jadilah lapan kalimah. Ada juga kata lapan kalimah. Tapi dia kata yang ni ganjil. Yang masyurnya sama ada sebelas atau sepuluh. Sebab, sebelah, sebab yang sepuluh tu walaupun tak ramai. Tapi pendapat Imam Sar, Imam Malik. Rahimahullahu ta'ala. Imam Darul Hijrah. Dan yang sebetulnya Nawawi. Ataupun kata, kata Nawawi. Yang betulnya ialah sebelas kalimah. Oh, huh. Dan kata Imam Abu Hanifah Qamat itu tujuh belah kalimah Maka digenakkan semuanya sekali ha, Abu, Abu Hanifah dia kata Qamat macam azan juga Dan ini mazhab syaz Mana pandangan yang agak ganjil Nak banding yang pandangan majoriti ulama Telah berkata Imam Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala Bermula mazhab jumhur ulama' dan yang berlaku dengannya amal di dalam dua tanah haram dan Hijaz, Hijaz ni Mekah, Madinah, Taif dia panggil Hijaz. Dan Syam dan Yaman dan Misra dan Maghrib hingga ke penghabis negeri Islam bahawa kaum itu menunggal. Mana ganjil lah pandangan Abu Hanifah tadi. Dan kata Al-Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi rahimahullah bermula mazhab sekalian ulama bahawasanya diulang pada lapak qarqamatus salah melainkan mazhab Malik maka bahawasanya masyur daripadanya tiada diulang wallahu alam sesalah kita bilangan iqamat 11 10 8 tapi yang sahihnya 11 masalah 140 qamat dan hikmat menunggalkannya ha menarik ni kenapa azan dua kali qamat sekali sekali kenapa kata imam an-nawawi rahimahullah dan bermula hikmat menunggal mana kita sebut sekali je lapak qamat itu dan menggenap akan lapak bang itu iaitu bahawasanya bang itu bagi memberitahu oh akan orang yang gaib mana orang duduk jauh mari biar dengar semua datang maka diulang-ulang akan dia supaya ada ia lebih-lebih menyampaikan pada memberi ketahuinya zaman dulu lah zaman tak ada mikrofon tak ada speaker ni Lama ada speaker ni Nak ulang ke tak payah ulang Kita nak ubah ke tidak format azan Supaya orang dengar dah sekali pun Jawabnya tak boleh, tak boleh buang Sebab azan tu sudah pun Disebut dalam Nabi Imam Syafi'i kata siapa dia kacau hak ni Bermakna dia dia ubah format yang telah diajar oleh Nabi SAW Jadi jangan kacau Dan satu lagi kata Abu Anas Hak dua kali ni pun tak mari dah masjid kalau sekali lagi lah tak mari. Nauzubillah. Nah, ya, sampai sampai itu kita berilah sepatah. tak dua. Nah, tak mari dah. Hak <tuk> dua kali ni pun tak mari ramai. kalau sekali apa jadi? Allahu akbar. Hmm. Dan komak itu bagi orang yang hadir. Orang yang duduk dalam masjid dah biasanya. Tapi sampai kita ni komak pun tak mari juga. Maka tiadalah berhajat mengulang-ulangnya. Dan kerana inilah berkata ulama' adalah mengangkat dan meninggikan suara pada kamat itu terkurangnya daripada bang. Ha, mana kalau azan kita kuat suara, siapa mereka maulid elok kita tok tangan ada telinga ni nak nak suruh lant, apa ni lantah kita punya suara tapi kamat tu boleh ya pelan-pelan. Boleh dan hanya sahnya ha, diulang daripada lapak qarqam salah tentu diulang qarqam salah tu dua kali kerana maksudnya objektif qoma itu ialah membangunkan orang untuk menunaikan salat wallahu aalam itu hikmat kenapa berbeza antara qoma dan azan alhamdulillah masalah 141 masalah bang dan takbirnya dengan nafas yang satu berapalah berapa kalimah yang kita boleh kembar satu nafas Kata Imam Nawawi rahimahullahu taala telah berkata ashab kita ulama Syafi'i disunatkan bagi tukang bank bahawa berkata ia tiap-tiap dua takbir dalam banknya itu dengan satu nafas yang satu. Allahu akbar Allahu akbar. Kembar. Ada setengah azan dia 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 pisah. Allahu akbar. Allahu akbar jadi empat kali. Maka berkata ia pada awal bang Allahu Akbar, Allahu Akbar Dengan nafas yang satu Kemudian berkata pula Allahu Akbar, Allahu Akbar Dengan nafas yang satu Wallahu alam. Jadi itulah yang gaya azan Yang terbaik Kita kata Alhamdulillah Bab yang terakhir yang kita nak bincang pada di sini Iaitulah Babu maja'a annal iqamah Masna masna Ah ha, ini Imam Tirmizi oleh kerana dia sebut tadi pandangan Imam Abu Hanifah yang dikatakan syaz oleh para ulama sebenarnya ada hadis yang menyebut dua-dua-dua iqamat kerana tu diambil. Ha, tengok ni. Bab 142, bab yang telah datang ia bahawasanya qamat itu dua dua ulang, dua kali dua kali. Macam azan juga. Wahai saudaraku, telah lalu dalam masalah 139 menyebutkan dalam mazhab Abu Hanifah mazhab Hanafi menggenapkan azan dia ambil mana Abu Hanifah tak reka daripada daripada poket dia maka hadisnya yang menunjukkan demikian ialah telah dikeluar oleh Imam Al Tirmizi hadis nombor 38 An Abdullah bin Zaid qala Kana azanu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syafa'an syafa'an fil azani wal iqamah diriwayat daripada Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu katanya adalah bang pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam genap-genap yakni dua-dua pada bangnya dan pada iqamah jadi Abu Hanifah dia pergi dengan hadis ni kata Abu Isa bermula hadis Abdullah bin Zaid ni hadis ni hadis 38 ni telah meriwayatkan dia oleh wakil daripada Amash daripada Amr bin Nurah daripada Amr Rahman bin Abi Laila bahawasanya Abdullah bin Zaid melihat akan bang dalam mimpinya macam ni tapi hadis ini ha. hadis ini hadis yang dua-dua tadi tanda ni tulis atas selepas pada hadis 38 tu kata Imam Nawawi rahimahullahu taala hadis ini dhaif hadis ini dhaif Ibnu Katsir mengatakan gharibun jiddan Lafat ini syafa'an bil azan betul ada tambahan iqamah itu gharib pelik sanad dia lemah dan ulama semasa juga mengatakan hadis ini dhaif jadi hadis ini dhaif nak lawan dengan hadis yang yang Anas tadi dalam Muslim yutiru uh, amara umira bilal an al azan wa yutiral al iqamah tak boleh lawan dengan hadis tak boleh nak kita nak, nak hadis ini dengan hadis Abdullah bin Zaid yang dipertikaikan kesahihannya kerana itu Imam Nawawi rahimahullah kata pendapat yang kata dua kali dua kali khamat itu ganjil yang betulnya pendapat yang yang sebelah sadilah dan telah berkata setengah daripada ahlul ilmi bermula bang dua-dua dan khamat dua-dua adalah sebagai oleh terima pandangan ini dengan dengan dia berkata Sufyanus Sauri dan Ibnu Mubarak dan Ahlul Kufah. Ha, kalau dalam kita lama sebut Ahlul Kufah tu maknanya orang pengikut mazhab Hanafi. Orang mazhab Hanafi. Wallahu alam. Tamatlah perbincangan kita mudah-mudahan ada manfaatnya ilmu yang kita belajar, yang kita naknya azan yang kita laung sekarang ni 19 kalimah. Jangan tambah. Kalau tambah Saydana lagi jadi berapa kalimah? Jadi 20 20 lebih apa ni 19 21 20 23 mungkin. Jadi tak perlu tambah Kita kekalkan seperti yang sedia ada Dan iqamat kita ada sebelas Alhamdulillah Tamaklah perbincangan kita InsyaAllah dalam siri yang akan datang Babu maja'apit tarasuli fil azan Orang-orang nak azan Satu suara kena bagus Satu lagi suara dia kena lantang InsyaAllah dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين